Apakah sah salat jika bacaan Fatihah dalam salat? Antara dengar atau tidak disebut, tapi kadang-kadang dengar, kadang-kadang tidak dengar. Dia dalam semayang kita ni ada rukun kauli namanya. Rukun ni makna kita tak boleh tak buat. Ma yatawaqqafu an sihhatu syai' wa kana juz'an minhu, itu rukun. Mesti buat. Faham? Dan kauli itu apa? Al-labzu minas saut. Lafaz yang bersuara. Jadi ada empat atau lima rukun kauli dalam semayang. Ingat baik. Takbiratul ihram, baca Fatihah, tahiyat akhir dengan selawat dan beri salam. Empat ini mesti berbunyi. Paling kurangnya al-isma' bin nafsi, dengar di telinga kita sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Masa takbir, Allahu akbar. Dengar di telinga, dengar. Apa dengar? 8 huruf, alif lam lam ha alif kaf ba ra. Allahu akbar. Tak perlu kuat. Bukan Allahu akbar. Perlahan. Allahu akbar. Cukup tu fiqh. Kalau tak bunyi, itu bukan kauli. Oh tu angin saja, bang. Ada orang Allah bunyi, akbar tak ada. Allah. Tak sah. Bismillah tu berada, berbawa bi, berdataba, berdapambu, bi, babu. Kan bunyi? Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun mah, slow, berbunyi, sah. Ada orang tak bunyi, ada orang angin. Orang bodoh sekali, tak gerak terus mulut. Tak teruk. Ini mana? Rukuh mesti buat kauli, lafaz. Al-lafzu minas saut, lafaz itu bersuara. Nampak? Ini contoh, pasal kita tak belajar. Yeah. Nak pandai, nak baca, nak faham. Ini tak payah pergi Mesir ni. Dengar surah tu. Nah, boleh pada surah nak pergi. Garik-garik tengok drama. Garik-garik tengok drama. Nak tak sambung dengan orang semalam. Ego rebuh nak nyambang. Faham lagi? Nak, sambung. Eh, sambung apa? Lalu kita tua gitu. Masuk 60, ri megedu. Ri megedu. Tengok drama apa? Faham? Budak lain nak tahu apa Quran. Nak? Ha, bukan salah tengok drama. Waktu maghrib isyak itu prime time. Waktu perdana untuk cari ilmu. Faham? Tok guru tak mari ngajar rumah. Mu bukan raja mari rumah tok guru. Nak? Ha, ini masalah kita ni.